Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Hari ini kita akan menaik taraf laptop Acer Aspire 4738. Kita akan memasang SSD dan hard disk KD kepada laptop ini. Langkah pertama ialah memutuskan bekalan kuasa kepada laptop dengan mengeluarkan bateri. Terdapat dua klip untuk mengeluarkan bateri laptop. Langkah seterusnya ialah membuka bahagian belakang laptop. Terdapat 23 skru yang perlu dibuka, termasuk skru ini yang memegang optical drive pada tempatnya. Keluarkan optical drive terlebih dahulu. Menggunakan Pantone yang sesuai, umpil bahagian belakang laptop untuk membukanya. Perlahan-lahan dan berhati-hati umpil di sekeliling laptop untuk membuka klip yang memegang bahagian belakang laptop. Angkat bahagian belakang laptop. Ini ialah hard disk bay di mana hard disk asal ditempatkan. Papan PCB, USB dan HDMI ini perlu dibuka untuk memudahkan hard disk asal dikeluarkan. Buka skru ini untuk membuka papan PCB tersebut. Buka skru ini untuk mengeluarkan hard disk dari tempatnya. Tarik perlahan-lahan sehingga penyambung data dan kuasa hard disk terbuka. Ini ialah hard disk asal dan SSD yang akan dipasang. Buka braket dari hard disk asal dan pindahkan kepada SSD. Pasang SSD di tempat hard disk. Pastikan penyambung data dan kuasa dimasukkan sepenuhnya. Pasang semula skru yang mengikat kedudukan SSD di tempatnya. Pasang semula papan PCB, USB dan HDMI di tempatnya. Ketatkan semula skru. Ini ialah optical drive asal laptop dan hard disk KD. Hard disk asal yang telah dikeluarkan akan digunakan semula pada laptop menggunakan hard disk KD ini. Buka cover tray optical drive. Tray optical drive ini boleh dibuka menggunakan sebarang objek kecil dan tirus seperti jarum atau klip kertas. Pindahkan klip ini dari optical drive kepada hard disk KD. Gunakan skru asal atau skru yang dibekalkan bersama KD untuk mengikat klip ini pada hard disk KD. Masukkan hard disk asal ke dalam KD. Pastikan penyambung data dan kuasa betul kedudukannya. Menggunakan skru yang dibekalkan bersama KD, tetapkan kedudukan hard disk di dalam KD. Pasang cover tray optical drive pada KD. Pasang bahagian belakang laptop. Skru-skru tidak perlu dipasang dahulu.
Masukkan hard disk KD ke dalam slot optical drive pada laptop. Sambungkan bekalan kuasa kepada laptop. Hidupkan laptop dan masuk ke BIOS. Tekan butang F2 untuk masuk ke BIOS atau F12 untuk ke boot menu. Ini ialah BIOS laptop. Ini ialah SSD yang telah dipasang. Hard disk lama tidak dapat dilihat. Untuk memastikan kedua-dua SSD dan hard disk berjaya dipasang, kita boleh pastikan dengan menggunakan installer Windows. Ini ialah SSD dan hard disk yang telah berjaya dipasang. Setelah memastikan semua berada dalam keadaan baik, pasang semua skru-skru pada bahagian belakang laptop. Langkah seterusnya ialah install Windows. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.